Dalam satu riwayat daripada Uthman bin Abi Al-Aus, satu hari beliau diutuskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk ke Taif. Dan apabila beliau sedang solat, tiba-tiba ada benda yang melintasi di hadapan solatnya, menyebabkan solatnya terganggu dan dia lupa apa yang telah dia kerjakan di dalam solat. Maka selepas itu, Uthman bin Abi Al-As berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menceritakan apa yang terjadi kepadanya. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, itu adalah kerja syaitan. Maka Uthman bin Abi Al-As duduk di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi ketika itu menepuk dadanya dan meludah ke dalam mulutnya serta berkata, keluarlah wahai musuh Allah, keluarlah wahai musuh Allah, keluarlah wahai musuh Allah sebanyak 3 kali. Dan selepas itu Nabi bersabda, lakukanlah kerja kamu seperti biasa. Dan selepas itu Uthman bin Abi Al-As tidak lagi merasa diganggu oleh syaitan. Hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Majah. Hadis ini memberitahu kepada kita, sekiranya seseorang itu diganggu di dalam solat, diuji dengan penyakit waswas ataupun terdapat gangguan jin di dalam tubuh badan, bolehlah menggunakan kaedah Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Mudah-mudahan ia bermanfaat kepada kita semua insya-Allah.